Annyeong. Okay, hari ni kita nak cuba masak Korean garlic bread yang tengah viral dekat Malaysia sekarang ni. Benda boleh masak. Apa kita nak beli kan? So, jom kita cuba masak. Okay, bahan-bahannya 250 gram cream cheese. Masukkan 2 tablespoon gula putih. Manisnya ada pada saya yang lebih. Dan kacaukan sebati. Untuk garlic sauce, cairkan 250 gram butter, 7 ulas bawang putih yang telah dicincang, 2 tablespoon oregano. Masukkan 1 biji telur, 5 tablespoon susu full cream ataupun low fat. Kacau-kacau-kacau sehinggakan kuah tidak terlalu pekat ataupun tidak terlalu cair. Next, potongkan roti kepada 6 bahagian. Chop, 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 chop. Jangan potong roti sampai putus, okey? Masukkan cream cheese ke dalam piping bag dan isi cream cheese ke dalam setiap bahagian roti yang telah dipotong. Nak isi penuh boleh, nak isi tak penuh sangat pun boleh sebab takut nanti muak. Step terakhir, tuangkan sos garlic ni ke atas roti sehingga memenuhi keseluruhan roti tu. Next, bakarkan roti 160 darjah Celsius selama 10 minit. Done. Dah siap. Cantiknya garlic bread saya. Selamat mencuba.